Dekat klinik kan ada Fatin. Dia boleh bagi senyuman manis 24 jam dekat abang. Dia nak tengok juga bibir muncul ni. Kenapa? Tapi abang pandai buat magic tau. Abang boleh hilangkan muncul tu. Nak tengok tak? Eh? Abang, janganlah. Inilah. Abang dah belikan sayang nasi lemak. Abang tahu saya tak sarapan lagi. Seronok ke sarapan dengan Dr. Fatin? Bila dah kenyang, baru teringatkan isteri ya. Macam mana saya tahu? Tak kisahlah mana Mia tahu, tapi betul kan? Abang tak makan pun dengan dia, abang tak beli sarapan pun. Abang cuma belikan sarapan untuk isteri abang. Tengok abang cakap apa pun sekarang, memang saya takkan percaya.